Ya, apa yang pasti pengumuman inisiatif itu adalah penghargaan dan galakan daripada kerajaan dalam memartabatkan institusi perkhidmatan awam. Ya, justru penjawat awam kini perlu mengekalkan kepercayaan dengan memberi perkhidmatan terbaik dan berkualiti kepada masyarakat. Laporan Rawin Samunggam. Ialah ini sebagai mangkin kepada kita untuk berusaha lebih keras lagi lah, sebab kita dah orang kata dah bagi apa inisiatif ni, supaya kita kena kerja keras lagi lah untuk menunjukkan kepada orang awam lah. Inisiatif yang diberikan justru akan meningkatkan mutu perkhidmatan kami sebagai penjawat awam dan juga memberikan sedikit semangat kepada penjawat-penjawat awam. Kita ucapkan ribuan terima kasih kepercayaan kerana menghargai jasa frontliners especially. Kepimpinan tertinggi kerajaan pula optimis inisiatif yang diumumkan akan memberi suntikan semangat kepada semua penjawat awam, lebih-lebih lagi dalam situasi serba mencabar ini. Saya bagi pihak penjawat awam, pertamanya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada kerajaan dan juga Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di atas penghargaan dan juga pengiktirafan di atas sumbangan penjawat awam selama inilah dengan pemberian tadi beberapa insentif termasuk bonus dan juga kenaikan gaji tahunan. Dan kita berharap sebagai penjawat awam inilah masanya untuk kita buktikan apa yang diberikan oleh kerajaan itu kita balas dengan memberikan perkhidmatan yang terbaik. Ini akan menyuntik semangatlah untuk penjawat awam untuk kerja lebih keras dan meningkatkan produktiviti bagi memberi perkhidmatan terbaik untuk rakyat. Pengumuman Perdana Menteri sekaligus meningkatkan semangat dalam kalangan penjawat awam untuk menggalas tanggungjawab yang diberi. Terima kasih kepada semua penjawat awam kerana sentiasa memastikan jentera kerajaan bergerak dengan berkesan dan mencapai aspirasi kerajaan. Ravin Shanmugam, RTM.